Ini respons saya mengenai video saya semalam berkenaan kisah pemandu Malaysia rasuah uh, polis di Singapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Fido Salihuddin, uh, pengamal media di TV Pertiwi dan saya aktif buat video di media sosial. Dan semalam saya upload satu video saya bercakap berkenaan dengan kisah seorang pemandu dari Malaysia yang cuba Uh, merasuah polis di Singapura dan polis tu tak jadi tak tak terima rasuah tersebut dan akhirnya menyebabkan pemandu Malaysia tu kena denda 100,000 ringgit dan penjara 5 tahun. Kemudian ada orang komen di media sosial mengatakan bahawa tengoklah ini uh, betapa hebatnya uh, Singapura 10 tahun lebih advance Berbanding Malaysia apabila ditadbir oleh Type C Dan Malaysia ditadbir oleh Type M Jadi uh, ini respon saya Baik um, pertama sekali uh, berita tu memang legit dan berlaku Boleh semak di uh, berita portal-portal uh, yang ada Ada laporan berita tersebut itu yang pertama Yang kedua adalah berkenaan dengan isu Type M ataupun Type C dia uh, bila melibatkan kaum ni sebenarnya ada uh, tendensi ataupun kecenderungan mana-mana pihak untuk mengutuk kaum lain uh, tetapi dalam cerita semalam tu yang komen media sosial tu nak kutuk type M lah tetapi end up sebenarnya yang merasuah tu adalah type C yang menolak rasuah tu adalah type M jadi uh, Kecenderungan untuk mengutuk <coughs> Kaum ni memang uh, Tak sehat lah kan? Kalau kata Melayu malas Contohnya kan Bangsa-bangsa lain pun ada juga yang malas kan. Dekat Barat pun ada je pengemis dan sebagainya Dan Ia bukan isu kaum sebenarnya Ia adalah isu individu Isu integriti Isu mengamalkan uh, Kefahaman uh, Prinsip diri Ataupun Bagaimana undang-undang itu dipatuhi Dan ia bukannya terletak pada Bangsa seseorang itu Ia terletak pada individu lah Kalau lah dia Islam sekalipun Tapi dia mencuri Dia tetap bersalah And Walaupun dia Islam So tak boleh nak kata oh, orang Islam Atau orang Melayu Oh memang suci daripada dosa Tak buat silap Jadi tak betul lah macam tu kan Itu yang pertama <coughs> Ulasan yang seterusnya adalah Uh, ada orang komen Ini komen yang agak menarik Dia kata uh, Sebenarnya Amalan beri rasuah ni ah, Tak nak lah eh, Siapa yang bincang topik tu uh, Amalan rasuah bersalah dengan undang-undang Kalau dalam Islam Ar-Roshi wal-Murtashi finar Siapa yang bagi rasuah Siapa yang menerima rasuah Dua-dua soalan neraka So uh, Saya harap ia tak diamalkan lah kan, oleh mana-mana pihak sama ada yang cuba yang merasuah atau pihak yang nak menerima rasuah so jangan duit tak berkat kemudian ada yang mengatakan bahawa oh, uh, advance nya isu dia sekarang ni isu type C tu advance pada kepimpinannya kan, kepimpinan type C yang boleh melahirkan type M yang tak menerima rasuah ha, So dia ambil angle yang itu Berbanding Type M yang memerintah Yang tak mampu nak kawal type C Yang cuba merasuah So sama jugalah Kalau nak general kan macam tu Memang tak adil lah Sebab Siapa-siapa yang memerintah pun Type M ke type C ke Dekat bawah tu sure Akan ada salah laku juga So bagaimana Err uh, individu tu lah kan? Individu tu sendiri bagaimana dia mengamalkan cara hidup dia Bagaimana dia uh, <coughs> Bagaimana dia ikut undang-undang Patuh undang-undang dan juga prinsip diri dia sendiri Baik um, Seterusnya saya nak cakap isu perkauman ni um, Memang isu yang panas uh, Sebab memang viral betul Dekat TikTok viral Video yang sama saya share dekat Facebook pun viral Video yang sama saya share dekat YouTube pun viral juga YouTube short. Jadi ni saya, sebab tu saya terpikir, terfikir untuk buat uh, ulasan ni lah Dan um, Seterusnya dalam isu perkawaman ni Dalam konteks saya sebagai pengamal media lah Dan saya buat konten berkenaan dengan Melayu Islam Saya memang memfokuskan topik-topik Berkaitan dengan Melayu dan Islam Sebab itu adalah bangsa saya dan itu adalah agama saya. So topik-topik ni kan sebab dia bermula dengan kita menceritakan realiti. Realiti ni maksud dia ialah bagaimanakah level orang Melayu pada hari ini? Kita berada di status yang mana? Bagus ke, tak bagus ke? Dari segi ekonomi, dari segi politik, dari segi agama, dari segi identiti, dari segi sejarahnya. So kita nak tengok sejauh manakah Kedudukan orang Melayu pada hari ini Dan realnya Realitinya Mungkin kalau dulu kita berkuasa Kita dulu adalah kerajaan Kita dulu adalah apa Berada di posisi yang tinggi lah kan. Dihormati <coughs> Mengamalkan Islam dengan baik Mengamalkan itu dan ini Dihormati dunia Tapi uh, Realiti yang sekarang ni Realiti ni maksud dia Hakikat sebenar dia dah down Dah menurun uh, Jadi Ini pandangan saya Ini pandangan saya Dan anda boleh Berbeza pandangan dengan saya Sebab ada orang melihat bahawa Eh Ada Raja-Raja Melayu Melayu masih lagi dalam perlembagaan Ada Hak 153 Ada Mara Ada MRSM Ada UITM Ada peruntukan untuk orang Melayu Ada sistem zakat Ada masjid Boleh azan So uh, kat mana yang jatuhnya kedudukan orang Melayu tu uh, jadi kita boleh bahas panjang berkenaan dengan membincangkan persepsi dan realiti situasi orang Melayu tetapi berdasarkan pemerhatian saya berdasarkan apa yang saya buat konten respon-respon orang masing-masing merasakan kedudukan keadaan yang semakin teruklah bagi orang Melayu ni antaranya adalah bagi saya ada banyak faktor antaranya adalah faktor um, akhir zaman lah, and faktor akhir zaman ni maksud dia uh, ya yeah, uh, orang lain agenda pihak luar pihak pihak asing memang memang dia tak boleh tengok orang Islam membangun dia akan rosakkan orang Islam kalau dahulu mereka menyerang dengan ketenteraan, mereka menjajah, mereka dajahlah dengan ketenteraan, bom, apa semua. Tetapi selepas satu tempoh mereka berkata bahawa kalau kita terus dengan ketenteraan kita akan gagal. Jadi apa pendekatan yang mereka gunakan seterusnya adalah melalui soft power. Melalui media, filem, hiburan, artis, LGBT Pemikiran songsang, liberalism, feminism Jadi benda-benda tu kita tak anggap dia sebagai ancaman Tak anggap dia sebagai benda yang membahayakan Dan benda tu datang ke negara kita Netflix, YouTube yang tanpa kawalan Internet yang tanpa kawalan, pornografi Jadi benda yang masuk ke dalam negara kita tu Secara satu sudut kita kata oh bagus bla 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 tapi satu sudut yang lain sangat tak bagus kan hiburan yang melampau buka aurat sana sini konsert dan sebagainya anda boleh label saya sebagai konservatif tutup, tetapi bagi saya itulah realitinya perkara luar yang masuk ke dalam negara kita ni yang itulah yang uh, merosakkan bangsa Melayu pada hari ini <coughs> di samping ada faktor kepimpinan lah Ada Faktor kepimpinan yang dia tak berjaya Membawa Orang Melayu pada hari ni ke level yang sepatutnya Dia mampu Bina bangunan tinggi-tinggi Dia mampu uh, Bina KLIA dan sebagainya Tapi dia tak mampu membina mentaliti masyarakat yang Yang tinggi levelnya Pemikirannya Pendidikannya Adabnya uh, Yelah Tata cara kehidupannya Jadi itu yang yang berlaku pada hari ini Jadi banyak lagi lah kalau nak sembang tentang orang Melayu ni Apa yang saya buat sekarang ni Usaha saya Selaku pengamal media Selaku orang yang memanfaatkan media Buat konten ialah Saya Menggunakan uh, Ruang awam di media ini. Media adalah public sphere Semua orang bebas buat konten Jadi saya pun bebas buat konten saya dan saya nak menyeru kepada orang Melayu sedar realiti dan kita bertindak sesuatu untuk meningkatkan balik kapasiti orang Melayu ni meningkatkan meningkatkan uh, keadaan orang Melayu ni atas kapasiti masing-masing bukannya nak suruh buat nak kalau nak kata semua orang kena buat video tak semestinya semua orang kena buat video tak semua semua orang kena masuk politik semua orang kena bersuara semua orang kena itu kena ini tak masing-masing bertindak atas kapasiti masing-masing betulkan diri, betulkan keluarga, betulkan masyarakat setempat kerana harapan itu masih lagi ada And kalau kita bertindak insyaAllah akan ada akan ada hasilnya And macam saya memang saya buat sekarang ni saya fokus kepada online sebab online adalah uh, dunia baru dunia digital yang mana saya buat satu video ni beribu orang boleh tonton ratusan orang boleh tonton jadi ratusan orang boleh sampai boleh menerima mesej saya jadi itu je lah nak ceritanya dan uh, sebelum saya end, tutup uh, video ni, saya nak cerita tentang satu promosi yang saya buat uh, saya sekarang ni dalam satu, membina satu cabaran berkena untuk membina sales, uh, untuk belajar ilmu sales, ilmu jualan saya nak buat satu cabaran pada diri saya saya nak dapatkan 50 rejections maksudnya ada 50 orang reject saya punya offer. So offer apa? Offer um coaching personal branding. So bagaimana nak dapat benda tu? Ialah saya dengan saya menawarkan sesi 45 minit percuma. 45 minit percuma. Saya bantu anda yang nak bina personal branding ni Bina social. Apa-apa isu lah kan. So kita set uh, dan kita berbincang apa masalah, apa yang nak buat sekarang ni dan saya kongsikan berdasarkan ilmu dan pengalaman saya sepanjang saya buat video media sosial ni dan dalam sesi tu saya akan pitch kepada anda program coaching saya selama 3 bulan dan sekiranya anda terima, terimalah ha, maka berjaya lah saya punya pitch tu dan kalau anda reject maka saya dah mendapat satu rejection dan saya akan ulang proses ni sehingga saya dapat 50 Rejections. Uh, sebab saya nak belajar bagaimana saya present, bagaimana saya menyelesaikan masalah untuk improve diri saya, uh, bisnes saya iaitu bisnes coaching personal branding. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.